Okay, so aku tak jumpa lagi jalan nak turun bawah. Mana? Aku tengok dekat map. Okay, ni. Tapi aku tak jumpa jalan masuk. Ke aku kena ikut ni yang yang line kuning ni. Bukan line oranye, line kuning. Sebab kalau aku ikut yang entrance yang ni, dia pendek je. Ni keluar sini, keluar sini, keluar sini, keluar sini. Aku rasa kena masuk dari sini kot. Hostile control point nearby. Target near you. Diam lah main ni. Friendly combatants nearby. Tepi lah, tak nampak siut. Sibuk target is nearby. Friendly combatants detected.
Armor tak pakai snipe. Yes. Geram aku. Okay, now nak cari mana betul tadi tu. Supply room access unlocked. Okay. Sekejap, kita masuk dulu. Ambil supply room dulu. Aku rasa bounty tadi dah habis lah. Hilang lah. Bodoh. Tak mana jalan lah. Sengal betul. Aku yang panas kan. Alamak. Pelik tak jumpa. Ha, dah lost dah target. Dah lost dah mini, tak payahlah. Aku pun malas nak cari. Mungkin tadi dekat dalam tunnel-tunnel ni lah kotaknya kan, tapi itulah pelik. Tengok, tak mana-mana pergi. Aduhai. Sesat dah dalam ni. Alamak. Fail lah. Apa? Ni. Eh, pelik siot. Mana tu? Nanti. Dia balik. Aduh, gila lah. Ni aku fresh sikit. Bug ni akan dah habis dah bug. Banyak lagi bug. Dia start dengan orang yang gila tadi. Aduh, agak dah lama sangat agaknya. Dia pun tak betul lah. Dah jauh pun pergi kan, tak mana-mana pergi. Ambil semua. Ha, ni dia baru betul. Asyik baik dapat ping. Ha, asyik baik. Ni kuning. Ha, dapat kuning pula. Nanti berungut kokoh kan. Ya, tadi buang masa kan. Okay, apa kau tak ada? water. Ha, bagi. Ha, ambil. Ambil semua. Ha, ambil air. Eh, komponen.
Aduh. Well. Friendly combatants detected. Agent, we got a project ready to be completed at the campus. Okay. Okay, mana? Agent, we got a project ready for completion at the campus. Okay. Okay, kita pergi submission ni. I've seen empty blood bags into crates inside the relief camp by the Potomac River. Find out what they're planning and put a stop to it. Tengok dia suruh masuk bawah lagi. Aku rasa GPS dia tak betul lah. Jelah, lain kali kalau jumpa orang gila, jangan ambil quest dari dia. Kan dah tak jumpa, dia pun bagi mission tak apa-apa tu. Aduh mai, terabur. Fail. Buang masa banyak habis. Okay, 3 kilo lagi. Apa aku punya tu tu? Ada status. Status apa tak tahu. Dua ratus meter. We are approaching. Okay, 170. Eh, jap. Ada orang jahat kuning. Jangan duduk depan dia. Ah, kena. Nice. Okay. Ah, terbakar. Eh, mana? Apa? Okay, settle. Alright, let's go. Bye. Okay, 70. Potomac Relief Camp. Come. Let's go. Kita buat submission ni.
Okey, jap eh. Kita kasih. Yeah. Is this the... Eh, salah. Kita bukan nak pergi Potomac event ni. Kita pergi Potomac Relief Camp. Ini apa? Ini Potomac Event Center. Kan? Bukan. Kita nak pergi depan lagi. Okay. So, kita dah nak sampai dah. Okay, let's go. Aduh, akhirnya. Okay, 4, 3, 2, 1. Alright, dah sampai. Outcasts have been spotted inside a nearby relief camp, emptying blood bags into crates. Whatever. Heads up, agent. Outcasts are roaming the grounds. Isaac's analysis, the crates are laced with contaminated blood. Could be green poison. Use incendiaries to sterilize it. Okay. Oop. Jauh sangat. Mana satu lagi? Kat atas eh? Eh, mana? Hei. Okay. Woo! Alright, nice. Burn the remaining contaminated crates. Okay. Hey, mana? Warning. Contagion detected.
Okay, 1, 2. Wow, seko lagi. Kat mana auto dia? Nice. Okay, sementara dia menyorok, kita bakar, siap-siap. Lari. Contagion eliminated. Great job, agent. Get out of here. Whoa. Ah, kena kepung. Blah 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 blah. Ah, tak dapat nyorok. Blah blah blah. Okay, nyorok sini. Paling bom pulak. Mana tarik aku? Tarik aku mati dah. Hidup lagi? Ha. Okay, settle. Eh, ada lagi lah. Oh, nampak gaya macam kuning tu. Cara jalan pun tu. Angkat betul. Ui. Asduk. Yes. Ah. Aduh. Serious trauma detected. Bahaya, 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 bahaya. Come on. Mana habis peluru kan ni? Macam mana? Okay, turret. Tower.
Weh, liat je kau ni. Kena pula. Okay, tarik kau. Jom, jom. Ha. Yes. The last thing we need right now is another epidemic. By the way, Isaac has detected multiple storage containers nearby. Yeah. Next level. Maybe they contain something useful. Okay. Alright guys, so that's it for today punya video. Okay, nanti kita sambung lagi dalam video akan datang, right? Dalam division tu. Alright, thank you for watching. Sila subscribe kalau belum subscribe for the next content. Alright, bye-bye.